Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kawan nak cerita sikit lah pasal pengalaman ambo ambil subjek kesusasteraan dalam multimedia dengan Prof. Normaliza. Mula-mula start seng ni, seng pertama lah kelas dengan Dr. Arba'in kelas multimedia ni. Tapi lepas duduk semata Dr. Arba'in royak dari list nama tu nombor 1 sampai nombor 20 stay dengan dia. Nombor 20 lah kata kena berpindah ke kelas lain, duduk di bawah kelas Prof. Normaliza. Jadinya situnya kawe mikir siapa dia pula Prof. Normaliza ni, tak ajar belajar ni, tak ajar hayat tu, tak ajar, tak kenal lah. Tu tak apalah, masuk tu tunggu Prof tak mari, Prof tunggu kelas lain, set kawan tunggu kelas lain. Jadinya habis gitu lah. Untuk minggu kedua pula kena ngepek lah semetanya set kawan ni pasal tak masuk kelas, silap kelas ni. Tapi tak apalah, reda je lah. Dalam kelas tu Prof hajar lah pasal ni asas-asas grafik. Dia ada lima dia royak asas grafik ni, macam teks, warna, kesesuaian, keseimbangan dan muda. Dari setiap gambar kita ambil tu kena ada lima elemen ni. Ataupun ada empat, tak bodoh, tak lima pun. Jadinya untuk minggu seterusnya Prof ajar buat ambil gambar, cara ambil gambar, ambil gambar fotografi macam mug shot, portrait, long shot, bird view ni. Lepas tu macam-macam gambar. Dari situ lah macam kawan ni pandai lah ambil gambar, macam nak center keseimbangan semua warna, pilih apa memang umat lalu ni dalam Facebook ke apa. Lepas tu untuk seterusnya Prof. Normaliza ni ajar kawan nak buat video one shot, one shot one layer, one shot two layer, one shot three layer. Jadinya video one shot ni set kawan pilih lagu musik-musik nyanyi oleh senario. Jadinya set kawan buat grup kawan ni ada 4 orang, jadi tino seorang. Jadi boleh lah pilih lagu tu macam dia seorang tu buat. Jadinya buat punya buat lah. Okey, settle. Untuk seterusnya set kawan buat video jelajah UPM. Dari jelajah UPM tu stay boleh pada menu tu ada budak-budak kombo. Jadinya set kawan kena interview lah budak-budak kombo tu. Jadi interview settle tu betul. Lepas tu video 3 layer pula set kawan kena buat. 3 layer, 2 layer pula set kawan pilih lagu Aspalela. Jadinya tu layer ni kena nyanyi story duduk depan, kena nyanyi. Lepas tu belakang ni macam buat aksi lah, reaksi macam buat belakang tu tu. Lepas tu settle tu video 3 layer pula. Untuk video 3 layer ni set kawan pilih di tempat tu KLIA ni, airport tu. Senang cerita, muka orang ramai nak ambil 3 layer ke, kena nyanyi lakon. Lepas tu kena benda tu macam ni korang tu tidak dirancang lah, dia lalu masuk dalam kamera kita. Jadinya pengalaman ambo sepanjang pengalaman ni ambo macam nak bincang berpendapat lain-lain antara kumpulan tu memang biasalah. Tapi nak buat warna tugas Dr. Wee kita kena buat. Sebab kata Prof kita kena reda baru kerja kita muda cepat. Saya rasa tu sajalah video kita. Kalau nak tengok video tu boleh tengok dekat YouTube lah, ambo ada upload. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.